Okey, ini mata tak nampak sejak umur 14 tahun. Ah, ya betul. Biasa di kampung ni saya tidak boleh buat apa-apa. Kalau saya nampak mungkin boleh juga saya potong pergi apa kelapa sawit semua. Orang kampung ingat orang buta ni tak ada kejayaan. Kita ada tugas besar. You do this mistake, you akan dihukum. Pintu tu nak balik. Aku faham bro, aku faham. Luka-luka ni agak teruk juga. Jadi yang ini mungkin harapan awak untuk bermain tu makin tipis lah. Okay. He may be blind, but his senses, he knows everything what's going on in the field.